Pemimpin-pemimpin dahulu memang banyak bina tembok untuk nak menghalang Ya'juj dan Majuj. Memang banyak. Dan ini pernah kita bahaskan dalam pertemuan yang lepas. Tembok ini ada tembok yang ada secara semula jadi yang memang Tuhan jadikan gunung-ganang ini sebagai penghalang pada puak-puak Ya'juj Majuj ini. Dan ada juga tembok yang memang dibina purposely. Tembok semula jadi ada. Ada satu dapatan yang menarik. Maulana Hifzul Rahman Soharvi, dia ada tulis satu kitab bertajuk ...Kesosul Quran. Buku ni tebal tu, 1784 muka surat. Qasasul Quran. Jangan keliru dengan kitab ...Kesosul Anbiya. Kesosul Anbiya ini karangan uh, Al-Alamah Abdul Wahab Najjar, orang Mesir. Kesosul Quran ini, bab yang ketiga, ada 348 muka surat dia ada menceritakan tentang persoalan Zuknan dan Ya'juj Makjuj ini. Kata Maulana Hizrul Rahman, pemimpin-pemimpin dahulu memang banyak bina tembok untuk nak menghalang Ya'juj dan Makjuj. Memang banyak. Dan ini pernah kita bahaskan dalam pertemuan yang lepas. Tembok ini ada tembok yang ada secara semula jadi yang memang Tuhan jadikan Gunung Ganang ini sebagai penghalang pada puak-puak yang maju ini Dan ada juga tembok yang memang dibina purposely Tembok semula jadi ada enam Iaitu kawasan pergunungan, pergunungan Caucasus Dia adalah banjaran pergunungan di Eurasia Terletak antara Laut Hitam dengan Laut Kaspia Yang kedua Gunung Elbrus di Rusia Dia dekat dengan border sepadan Georgia Gunung ke-10 tertinggi di dunia 5642 meter. Yang ketiga, kawasan pegunungan Zagros terletak sempadan antara Iraq dan juga Iran. Dia adalah rangkaian gunung berkeluasan 1500 kilometer Yang keempat, kawasan pergunungan Hindu Kush terletak antara Afghanistan dengan Pakistan. Dia adalah rangkaian-rangkaian gunung berkeluasan 800 km Dan puncak paling tingginya adalah Tirich Mir, 7708 meter Yang kelima, kawasan pergunungan Tian Shan Terletak antara China dengan Kyrgyzstan Puncak paling tingginya, 710 meter Dan yang keenam, tembok semula jadi adalah kawasan pergunungan Himalaya lokasi dua gunung tertinggi di dunia pertama Everest yang kedua Kaching Junga Everest punya ketinggian number one dalam dunia 8,848 meter yang kedua Kaching Junga Kaching Junga ni nombor tiga tertinggi di dunia 8,586 meter dan banjaran ataupun kawasan pegunungan Himalaya, Himalaya ini berentasi lima negara Pakistan, India, China, Bhutan dan juga Nepal Selain itu ada juga tembok-tembok yang disebutkan dibina oleh para pemimpin dahulu sebagai tembok untuk menghalang musuh-musuh mereka dan dikatakan musuh-musuh ini termasuklah juga Ya'juj Ma'juj dan ada lima pertama sekali adalah tembok Daryal tembok Daryal ini terletak di kawasan tinggi Kaukasia Tengah dekat bahagian barat kawasan Babul Abwab ataupun The Gate of Gates situ ada satu laluan dipanggil Daryal Pass yang kedua tembok Darban tembok Darban ini tembok tinggalan Sassanid Ingat lagi kita pernah bercerita tanda kiamat yang ke-48 Sungai Furat menampakkan timbunan emas Itu adalah harta tinggalan Sasanid Istilah kita guna Rom, Byzantin, Parsi, Sasanid dan tembok Darban ini terletak di tepi Laut Kaspian dekat dengan pelabuhan Derben di Republik Dagestan di Rusia. Tembok ini panjangnya 3 km dari pantai Laut Kaspia sampailah kaki Gunung Caucasus. Itu yang kedua. Yang ketiga tembok gorgon. Tembok gorgon ini the great wall of gorgon. Tembok ini letak di kawasan gorgon, kawasan wilayah Golestan di, di sebelah timur laut Iran dan duduk di sebelah tenggara kawasan laut Kaspia. Dan yang keempat, tembok besi di lembah Pergana ataupun Fergana terletak di Asia Tengah melintasi Uzbekistan, Tajikistan dan Kyrgyzstan. Dan dikatakan Alexander the Great bina tembok besinya di situ. Dan yang kelima yang paling terkenal adalah tembok besar China ataupun the Great Wall of China. Jadi kata Maulana Hafizur Rahman di China ini pasal tembok ini Syekhul Hadis di Darul Ulum Dioban Uttar Pradesh namanya Said Muhammad Anwar Shah ibn Muazzam Shah Kashmiri. Dia pernah ulas kisah Wall of 9 di China ini dalam buku bertajuk Aqidatul Islam fi Hayatul Isa. Syed Muhammad Anwar Shah ini bukan calang-calang lah. Kata budak sekarang bukan kaleng-kaleng ya. -kaleng, eh? Bukan calang-calang ulama. Dia ini disegani oleh ramai ilmuwan kerana fotografi memorinya. Dia punya memorinya begitu luar biasa sekali. Dia kalau baca sekali lalu, dia boleh ingat 30 tahun Dia punya memori Dan kalau dia baca bersungguh-sungguh Dia boleh ingat fakta itu seumur hidupnya Tak tahu apa dimakan Tapi memang dia ini memiliki fotografi memori Kata Syed Muhammad Anwar Shah Ibn Muazzam Shah Kashmiri Dinding Zulkarnain telah dibina bukan hanya di satu tempat Bahkan di beberapa lokasi yang lain Pemerintah setiap negara telah membina dinding-dinding yang khusus demi mengelakkan kemarahan puak-puak yang jahat ini. Dan antara yang paling masyur adalah The Great Wall of China. China, dia memang terkenal dengan Great Wall. Selain daripada terkenal dengan banyak perkara yang malah kita nak sebutkan, mereka amat terkenal dengan Great Wall of China. Keseluruhan panjang Great Wall 21,196 km. Tahun 1346, penggembara Ibnu Batutah mencatatkan bahawa komuniti Islam di Guangzhou sangat percaya bahawa tembok ini ada kaitan dengan yakjuj dan makjuj. Tembok ini sebenarnya dah dibina sejak daripada abad ke-7 sebelum Masihi lagi. Bahkan ada bahagian-bahagian tembok itu yang dibina lebih awal daripada itu. Kata Abu Hayyan al andalusi dia ni seorang sejarawan yang terkenal, tembok ini dibina 3,460 tahun selepas penurunan Adam AS oleh Fahur of China. Namanya Fahur. Selain daripada Great Wall, ada juga di sana Badaling Great Wall, dekat dengan Zhangjiakou. Masa tu negeri-negeri di tanah besar China ini, seperti di Chin, Wei, Zhao, Qi, Yan dan Zogstan, semua negeri-negeri ini dah bina tembok masing-masing. Apabila Qin Shi Huang dia jajah seluruh kerajaan, dia tubuhkan China tahun 221 sebelum Masihi. Maka ketika itu bermulalah era Dinasti Qing. Apa sebab? Mereka nak halang keganasan puak-puak Xiongnu -puak yang datang daripada sebelah utara. Kita cuma kenal tembok sekarang yang dibina oleh maharaja pertama China iaitu Qin Shi Huang pada tahun 220 sebelum Masih dan juga semasa era Dinasti Ming. Abad yang ke-14. Dinasti Ming merancakkan lagi pembinaan The Great Wall. Sebab mereka terpaksa kukuhkan Great Wall ni pertama ketika itu mereka tewas dengan puak-puak Oirats dalam peperangan Tumu. Yang kedua kerana gagal sekat kemarahan puak-puak mancurian dan juga Mongolia yang telah menguasai gurun Ordos pada ketika itu. Jadi dinasti Ming telah bina 25000 watch towers, uh, menara peninjau. Mereka juga bina Liaodong Wall di kawasan Liaodong untuk kawal kemasukan puak-puak Mongol Oryangan di sebelah barat laut dan Puak Jianzu Jechen daripada kawasan utara Sekitar tahun 1600 Great Wall telah berjaya kekang serangan daripada Puak-Puak Manchu Cuma pada tahun 1644 Beijing telah tewas kepada Manchu selepas Pagar Shanghai Guan dibuka oleh General Wu Sangui iaitu Panglima Dinasti Ming pada 25 Mei tahun 1644, General Tsanghui masa itu dia minta tolong puak-puak Manchu lawan puak pemberontak Li Zicheng tapi akhirnya kena tipu dengan Manchu. Akhirnya Manchu telah bina Empire of the Great Qing ataupun Manchu Dynasty, the last imperial dynasty of China tahun 1644 sampai 1912. Jadi tembok ini adalah antara tembok dikatakan dibina untuk menghalang kemasukan-kemasukan puak-puak yang jahat. Selain daripada tembok-tembok yang kita telah nyatakan tadi, tembok berhampiran Bukhara dan juga Termis di Asia Tengah, tembok di Dagestan di Rusia, tembok di kawasan tinggi Kaukasia dan beberapa tembok yang lain. Al-Bustani pernah mencatatkan, berhampiran tembok Babul Abwab, ada sebuah tembok lagi yang menghala ke barat Ada kemungkinan ia dibina oleh orang Parsi Untuk menyekat serangan puak barbar di utara Dan ada yang kaitkan Cyrus dengan Naushirwan Dan kata Yakut tembok ini dibuat daripada tembaga Ini boleh rujuk dalam kitab Dairatul Ma'arif jilid yang ketujuh Baik, bagaimanakah perbahasan ulama' tentang lokasi tembok ini? Kata Tuan Kitab, Antara empat lokasi tembok ini, Great Wall bukanlah tembok Zulkarnain. Sebab ia terletak di kawasan timur jauh. Sedangkan tembok lain sebelah utara, di kawasan utara. Tiga tembok lain memang semuanya duduk di utara. Para ulama seperti Al-Mas'idi, Istakhri, Al-Hamawi dan lain-lain telah mengenal pasti bahawa tembok yang terletak di Dagestan atau di Darban dekat dengan wilayah Kaukesia iaitu di Babul Al-Abwab berhampiran dengan laut Kaspian Sea adalah tembok Zulkarnain. Jika ada sekalipun ulama yang mengatakan tembok itu di Bukhara ataupun di Tirmiz lokasinya masih juga nama yang sama iaitu Darban sama macam yang di Dagestan. Jadi kesimpulannya ia terletak di Babul Abwab berhampiran Darban di Kaukasia dalam wilayah Daristan atau di kawasan tinggi di gunung Kafkis atau Qaf. Orang putih panggil Caucasus. Syed Muhammad Anwar Shah dalam kitab Akhidatul Islam, muka surat 297 mengatakan, tembok di Qaf Kaf ataupun Kafkaz Caucasus adalah tembok yang dibina oleh Zulkarnain. Jadi kita di Minda Imam Besar berpandangan Tembok yang dikatakan sebagai Tembok Zulkurnain Terletak di kawasan tinggi Kauk Asia menghala, menghala ke barat Babul Abuab Yang mana di kawasan antara dua gunung Terdapat satu lorong yang disebut Daryal Pass Dinding ini juga dikenali sebagai Gunung Kok-Kok Dan daripada perkataan Kok-Kok itulah Kalau tuan-tuan masih ingat kita pernah bahaskan Tentang teori Ya'juj-Ma'juj Dalam Hindu Scriptures terkenal watak Ya'juj Majuj ataupun Gog and Magog mereka gelarkan Kokka and Vikokka yang bunyinya seakan-akan Kokka gunung Kokka dengan Kokka itu Syekh Imran Hussein juga dalam bukunya Islamic View of Gog and Magog juga telah memberikan ample historical geographical geological and Quranic evidence bahawa tembok yang terletak di kawasan tinggi Caucasus adalah dinding atau the wall of Gog and Magog Sebab itu Ada pendapat lain mengatakan bahawa Tembok ini telah ramai orang berjaya temui Dan mereka melihat banyak perkara-perkara yang pernah disebutkan dalam Quran Ada pada fizikal tempat yang mereka lawati itu Walaupun adalah sedikit sebanyak perbahasan Ada yang kata yang benarnya bukan Zulkarnain Tapi ada yang mengatakan Cyrus Ataupun Raja Khosrow Raja Khosrow ni Empire Sassanid Anishruan, Nashruan Al-Adil Ini pendapat-pendapat sajalah Yang penting Yakut Al-Hamawi mengatakan Ianya dibangunkan menggunakan tembaga molten Molten Tembaga molten ini dalam dalam surah Al-Kahfi hatta idza ja'alahu naron qala atuni ufriq alaihi qitra ketika besi telah menjadi merah seperti api dia pun berkata berikan aku tembaga yang mendidih agar kutuangkan ke atasnya untuk nak sil gunung tersebut ni surah Al-Kahfi ayat 96 dan tembaga molten molten ini old english verb Meltian Meltian maknanya something become liquid tembaga cair Maka kita berpandangan Kau ada selain daripada ni Tuan-tuan di luar nak pegang dinding tu Letak di mana-mana di Kuantan ke di Amerika Atau pulang lah Tapi bagi kita di sini Kita mengatakan ianya terletak Di kawasan Kafkas Kaukasus Selesai Dalil dinding penghalang tersebut Belum dihancurkan ni muka 297 Perenggan yang kedua ada pendapat yang mengatakan dinding tersebut telah pun terbuka. Antaranya Said Qutub dalam tafsirnya Fizilal Quran. Dia mengatakan mereka adalah bangsa Tartar yang muncul pada abad ke-17 Hijriah dan mereka telah menghancurkan kerajaan-kerajaan Islam dan hidup di muka bumi untuk melakukan kerosakan. Baik, muka surat 297 Kita lihat perbahasan Tuan Kitab Benarkah pandangan Syed Kutub ini? Baik, pertama mari kita tengok Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Ini ada hadisnya di sini Muka surat 297 ini ada beberapa yang perlu diperbaiki. Yang ada kitab bolehlah baiki. Yang tak ada melenggang tak adalah nak dibaiki. Yahfurunahu. Bukannya Yahfirunahu. Ya. Baris depan yahfurunahu kulla yaumin hatta idza kadu yakhriqunahu qala allazi alaihim ini juga baiki bukannya alaihimu alaihimu alaihim mati kan mim irji'u fa satakhriqunahu <Sess> gadan apa maksudnya mereka membuat lubang pada dinding itu setiap hari kata nabi hingga ketika mereka hampir saja siap lubangnya maka pemimpin di kalangan Ya'juj Ma'juj dia akan kata kepada anak buahnya okey take five berhenti esok datang tebuk lagi kata tuan dia kata bos dia Nabi cerita lagi qala fa yu'iduhullahu azza wajalla ka amsali yani juga kita ubah dalam buku terjemahan kita dibuat ka asyaddi ka asyaddi baris kedua tu ya, ka asyaddi tu ubah kepada ka amsali amsal ka ali mim sa lam ka amsali hatta iza balagha bukannya balaru buang wau wow, balagha muddatahum wa aradallahu ayyaba'atsahum 'alan nasi qala allazi 'alaihim bukannya 'alaihimu 'alaihim matikan mim irji'u fasatahriqunahu ghadan insyaallah taala wastathna Nabi pun sambung cerita Bila dia tebuk lubang dia rehat dia balik Allah kukuhkan semula dinding itu mana sampai sudah tak siap ke kan. tebuk kukuh balik tebuk kukuh balik sehinggalah ketika mereka telah sampai waktunya dan Allah Ta'ala berkehendak untuk mengutus mereka ni keluar pergi jumpa manusia maka orang yang memimpin mereka akan berkata ah ini yang sedap insyaallah wastasna baliklah esok hari insyaallah kita buat lagi lubang dan dia mengucapkan istisna ataupun insyaallah jadi ni pelajaran sangatlah untuk kita ni kita pernah cerita sebelum ni yakjuk makjuk pun reti sebut insyaallah ini kita hal lebih-lebih takkan tak reti nak gunakan insya-Allah bila bercakap dengan orang. Ya juk majuk pun insya-Allah. Bayangkanlah dia punya bos dia ya. Itu yang Nabi sebut insya-Allah wastasna. Mereka mengucapkan istisna insya-Allah. Sama Malik qala fa yarji'una huwa. Ya ini dalam kitab kita buang perkataan wau tinggal huwa saja. Fa yarji'una huwa kahai atihi hina tarakuhu fayahriqunahu wa yakhrujuna 'ala an-nasi fayastaquna al-miyaha nasu minhum Nabi cerita lagi lalu mereka akan kembali sementara penutup dinding tersebut tetap dalam keadaan ketika mereka ditinggalkan Akhirnya mereka dapat membuat lubang dan keluarlah mereka ke tengah manusia. Kemudian mereka minum air dan manusia nampak manusia lari daripada mereka. Hadis, riwayat At-Tirmizi, Ibnu Majah dan juga Al-Hakim. Nengok, sebut insya Allah teruh lubang kekal. Tak sebut insya Allah tak tebuk-tebuk lubang. Jadi jangan lupa insya Allah. Nak lawan COVID-19 pun insya Allah kena ada. Jangan lupa Tuhan. Hadis ini direkodkan dalam Sunan At-Tirmizi bab tafsir Suratul Kahfi jilid ke-8. Begitu juga direkodkan dalam Sunan Ibn Majah kitab Al-Fitan dan ditahking oleh Syekh Muhammad Fuad, Fuad Abdul Baqi. Dan ada juga direkodkan dalam Al-Hakim dalam Mustadrak jilid yang ke-4. Baik, sementara itu ada hadis riwayat Bukhari Muslim yang menyatakan Dinding itu dia terbuka tapi sedikit saja. Ini muka surat 297, perenggan yang kedua ter terakhir, matan tak ada. Saya bacakan matan untuk ambil berkat. Yaitu riwayat tentang Ummu Habibah binti Abi Sufyan daripada Zainab binti Jahash radhiyallahu anhuma pada satu hari baginda Nabi datang kepada mereka dalam keadaan terkejut. Nabi datang dalam keadaan terkejut. Dalam buku terjemahan kita dia sebut datang dalam keadaan sedih sedih, terkejut. Hmm. Mana tidak normal macam biasalah. Nabi datang dan Nabi pun bersabda, la ilaha illallah wa ilu arab min syarri qad iqtaraba futihal yawma min radmi ya'juj wa majjud. mithla hadhi wa halqa bi asba'ihi ibham wa allati taliha. Nabi kata la ilaha illallah. Celakalah orang Arab hari ini. Jahannam habislah kata Nabi. Sebab keburukan telah begitu dekat. Hari ini kata Nabi Dinding penghalang Ya'juj dan Ma'juj Telah pun terbuka Dan Nabi lengkarkan dua jarinya Iaitu jari ibu dengan jari telunjuknya Nabi mengatakan dah terbuka Fakhalat Zainab binti Jahash Fakultu Ya Rasulullah Anuhliku fina salihun Qala na'am Iza kasur al-khabas Zainab binti Jahash pun bertanya Ya Rasul Bila puak-puak ni keluar adakah kami semua akan binasa? Ya kata Nabi Walaupun di kalangan kami ada orang-orang yang baik-baik, orang yang, baik -baik, yang soleh. Kata Nabi Naam, "Idza kasural khabasu." Ya, bila kejahatan sudah terlalu bermaharaja lela, maka yang baik-baik pun sama jahanam juga kata Nabi. Ini terjemahan kita lah. Hadis dalam Sahih Al-Bukhari, kitab Al-Fitan, bab Kisatu ya'jud wal Ma'juj dan juga kitab dalam Sahih Muslim kitab Al-Fitan wa Asyratus Sa'ah.